Hai, Assalamualaikum. Saya adalah Cikgu Azaz Zakia binti Mat Saleh. Okey, hari ini kita akan mempelajari teknik menjawab Sains SPM version KSSM untuk Sains Kertas 2 bahagian A iaitu cara bina graf. Jom kita belajar. Okey, sebelum kita mulakan belajar, mari kita membaca surah Al-Fatihah iaitu surah pembuka dalam Al-Quran bagi menerangkan hati-hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Maha pemurah lagi maha penyayang Yang menguasai hari pembalasan Hanya kepadamu Ya Allah kami menyembahmu Ya Allah hanya kepadamu Kami mohon pertolongan Tunjukilah kami jalan yang lurus Yaitu jalan orang-orang yang kau kurniakan nikmat kepada mereka dan bukan pula jalan yang kau murkai dan bukan pula jalan mereka yang sesat amin Okey, untuk sains SPM, kita ada tiga sahaja jenis graf. Okey, kita nak tahu dia graf apa, you kena baca soalan. Okey, kalau soalan kata, bina graf sahaja. Maksudnya, dia tulis bina graf. Okey, kalau dia kata bina graf, awak kena tahu yang you kena lukis line graf. Hmm, line graf macam mana, cikgu? Macam ni. So, yang awak pangkah-pangkah-pangkah, awak sambung. Ha, selalu kan tengok kan? Kat max kan? Okey, this is line graf. Okey, line graf ni, kalau bila pangkah-pangkah-pangkah tu, you nampak dia lurus, you boleh sambung garisan tu guna pembaris. Tapi, kalau you uh, dia melengkung macam graf cikgu sekarang, you boleh sambung guna freehand. Maknanya, guna tangan je. Okey? Next yang kedua, kalau graf kalau soalan kata bina bar graph, maknanya you kena lukislah bar graph. Hmm, bar graph macam mana? Yes, bar graph ni perbezaan dia dia adalah jarak-jarak. Okey. Kalau soalan yang ketiga, hmm dia kata bina histogram. So, kalau histogram, perbezaan dia dia macam ni. Ha, apa beza dia dengan bar graph? Yes, histogram ni dia rapat-rapat berbanding bar graph yang dia punya uh, tu ada jarak. Boleh? So kita ada tiga sahaja line graph, bar graph dan histogram. Tetapi nasihat cikgu untuk awak tolong lukis graph guna pensel. Okey? Okey, mari kita lihat contoh yang pertama. Seorang murid telah mengkaji ciri lekapan cuping telinga dalam kalangan murid dalam kelasnya. Keputusan pemerhatian ditunjukkan dalam rajah 1. Okey. Ni telinga melekap, ini telinga bebas cupeng telinga bebas. Alright. Ha, banyaknya telinga. Telinga siapa ni? Okey, ni telinga kawan-kawan dia lah. Okey, so sekarang dia awak kira. Ha, berapa berapa telinga kan? Berapa cupeng telinga? Dan lepas tu dia kata lukis graf bar. Ha, ingat tak bar yang mana? Yang pangkah-pangkah ke, yang jarak-jarak ke, yang rapat-rapat. Hmm, kan? Lepas tu, ha, tu je soalan dia. Ha, first nak buat apa? Sebelum nak lukis graf, you kena kira. Contoh cikgu nak uh, cepat telinga bebas. So, cikgu nak kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, 8 kot. Hmm, 8 kot. Ada lagi ke? Okey, contoh cikgu tulis kat sini 8. Eh, lagi satu lah, 9. Ha, contoh kan. Lepas tu, uh, melekap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, cikgu nampak dia 8. Okey, dia ada 8. So kita pun lukis. Kita lukis graph bar. So kita pun lukis 1 8. Cikgu sambung, dia kan jarak jarak kan? Ha, lepas tu kalau tepi tengah bebas cikgu dapat 9. Okey, ni 8 10 12. So 9 kat tengah-tengah. So cikgu pun lukis 9. Okey? Hmm, awak rasa graph cikgu betul ke salah? Ha. So bila awak main tanda je macam ni, you tengok sana, you tengok sini, you tak tengok betul-betul, ha, you boleh salah kira. Nampak? Bila you salah kira, ok, contoh telinga melekap patutnya 9. Ok, ni 9 kan? Ha, so, bila ingat eh, maka ada satu tau yang ni. So, kalau uh, satu betul, satu salah, you akan dapat kosong. Sebab dalam sains tak ada setengah markah. Sama ada you dapat satu, full mark ataupun you dapat kosong. So, dekat sini you dapat berapa? You dapat kosong. Ok, kita tengok graf. Sekarang 1819. Patutnya 99 kan? Okey, ni salah. Ni betul. Ha, markah 2 awak rasa dapat berapa? Yes, awak akan dapat 1 markah. Half je. So, kat sini total awak dapat berapa? Yes, you hanya dapat 1 per 3. So, rugilah kan? Okey, jom kita belajar cara yang betul untuk jawab soalan graf. Okey, soalan yang sama. Cikgu ada. Okey, Ah, uh, cikgu pun keluarkan telinga tadi. Okey, kalau you nak jawab soalan ni, awak ada highlighter kan? So kita highlight lah. Contoh cikgu nak ciping telinga bebas. Tapi jangan main tengok je. Tengok daripada salah satu row pertama, row kedua dan row ketiga. Tengok one by one. Jangan kelangkabut. Kalau tak you akan hilang markah macam tu je. Sebab soalan graf adalah soalan yang paling senang untuk awak score. Okey. So kalau you ada highlighter, so kita highlight sama-sama. Okey. So okey, yang pertama yang kedua, yang ketiga, mana lagi bebas? Okey, tak ada kat atas, kita pergi kedua. Okey, yang keempat, yang kelima, yang keenam, dah tak ada lagi kan? Okey, kita pergi bawah, lan tiga. Yang ke, berapa dah ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Yang ketujuh, yang kelapan, yang kesembilan. So, kita tulis kat sini sembilan. Okey, faham? Okey, kita ada lagi satu highlighter kan? So, contoh pink. So, cakap pun highlight. Satu... Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sesembilan. Kalau betul, ok. Lepas tu macam mana nak double confirm? Ok, sembilan tambah sembilan dapat lapan belas. Betul? Ok, kalau ni satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam. Ok, bawah. Satu, dua, tiga. Enam darat tiga, you akan dapat lapan belas. Ok? So, 18. So, sama tak 18 atas dengan bawah? Sama. Okay, inilah cara nak double confirm. Okay. Next, kita nak lukis graph. Okay, kita pun lukis 9. Okay, ni 10 kan. 8, 10, 12, 9 kat tengah-tengah. So, kita pergi 9. Okay, ni graph bar. Lepas tu, kita pun pergi 9. Ha. So, kalau rasa, kalau buat macam ni, betul ke salah? Ya, yeah, you akan dapat betul. 9 betul, 9 betul, you dapat satu markah penuh. Okay, next. Graf betul, 9 bentuk betul, graf bar, plot pun betul. So, you akan dapat kat sini 2 markah. Total dekat soalan yang sama, you akan dapat 3 markah. Awak bayangkan kalau awak kelang kabut tadi, salah kira, salah masuk dekat graf, kan rugi. Ingat eh, soalan graf adalah soalan yang paling senang. You hanya nak masukkan data dalam graf. Alright, so baca betul-betul, label betul-betul, kira betul-betul, okay? Okey, mari kita lihat contoh yang kedua. Ha, banyak ni cikgu, kan? Ha, lepas tu, cikgu kata uh, lengkapkan jadual 1.2 dan lukis apa? Histogram. Okey, kalau histogram macam mana cikgu? Ha, jarak-jarak ke? Dekat-dekat ke? Jarak-jarak ke? Dekat-dekat ke? Pangkah? Yes, histogram adalah yang dekat-dekat. Okey, kita nak uh, tengok dulu. Kan cikgu ajar awak, kita tengok row by row kan? Haa. So sekarang cikgu ada daripada 1.31 ke 1.40. Okey, tengok daripada atas, line pertama, so you pun highlight. 1 2 3 4 ada lagi tak? Tak ada. Kita pergi line kedua. 5 Okey, dah habis line kedua, kita pergi line ketiga. 6 7 8. So ada berapa? Cikgu ada 8. Boleh Okey, kita pergi pula 1.41 ke 1.50. You carilah daripada 1.41 sampai 1.50. 1.55 tak boleh dah lebih. Dia mesti 1.4, 1.4 sampai 1.5. Hmm, ni 1.46 boleh lagi. Okey, 1.42 boleh. 3 1 2 3 4. Okey, ada 4 je. So, ada 4. Satu so, tulis 4. Lepas tu awak ambil highlighter warna lain. Hmm, satu point, maksudnya singgit lima ke singgit enam. Ha, senang duit lah. Awak kan suka duit. Singgit lima lima masuk tak? Ya yes, masuk. Singgit lima lima masuk. Singgit enam masuk. Singgit enam satu tak masuk sebab dah lebih. Kita pergi bawah. Singgit lima sembilan masuk. Um, ya yeah, singgit lima sembilan. Satu lima lapan. Satu lima sembilan. Satu lima empat. So total you dapat berapa? You kira you akan dapat lapan. Okay kita pergi uh, highlighter warna lain. Daripada singgit enam ke singgit tujuh. So ni singgit enam, ni singgit tujuh, ni singgit enam lima boleh. Singgit tujuh satu tak boleh, dah lebih. Hmm, singgit enam lapan, singgit enam sembilan, singgit enam puluh empat, singgit enam puluh tujuh, singgit enam puluh sembilan. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. So dapat lapan. Boleh? So kita tengok satu pun tujuh satu. Singgit tujuh sampai singgit lapan. Hmm, satu, dua. So kat sini dua. Ha, senang kan? So, sekarang kita nak ok histogram. Cik kata histogram yang rapat ke, yang jarak ke, yang pangkah. Yes, yang yang mana? Ok, kita lupa pula. So, kita kena kira. Kat sini kan 10, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 10. Darab bawah 3. So, 10 darab 3 dapat 30. Ok, kalau you nak double confirm yang bawah. 8 tambah 4, 12. 12 tambah 8, 20. 20 tambah 8, 28. 28 tambah 2, 30. Ha, sama 30. Maknanya dah confirm betul. Ok, ok. Sekarang kita nak lukis histogram. Kalau histogram dia rapat-rapat ke, jarak-jarak ke, pangkah. Yes, dia adalah yang rapat-rapat. So, kita pun letak. Uh, sebab dia rapat-rapat, kita pun buat rapat-rapat. Okay? So, mula-mula 8. So, kita buat garis pergi yang nombor 8. Okay? Yang kedua, singit 4 ke singit 5, dia 4. So, kita pergi ke garis 4. Ha, senang tak? Okay, kita pergi ke singit 5. Okay, 8. So, kita buat 8. Lepas tu kita nak pergi uh, singit enam. Yes, 8 juga. So, you sambung je. Lepas tu, singgit tujuh. Dua. Ha, dua. So, sebenarnya bukan singgit. Ni sebenarnya ketinggian saja je. Awak kan suka duit ne? So, kita buat duit. Alright. So, uh, awak rasa betul tak cikgu buat macam ni? Hmm. Yes, betul. Hui, laju kan cikgu tanda. Saya so, dapat dapat kat sini je dapat dua markah. Okay, kalau kat graf awak rasa betul tak? Yes, betul, bentuk betul, plot betul. So you dapat 2 markah penuh. So total kat sini you dapat 4 markah. Yeay. Okey, mari kita lihat contoh yang ketiga. Ha, soalan kata nak apa ni? Soalan kata lukiskan graf. Okey, tadi kan cikgu dah bagi tahu awal kalau soalan kata lukis graf sahaja, you nak lukis apa? You nak lukis line graf ke? bar graph ke histogram? Yes, kita nak lukis line graph yang mana? Yang pangkah-pangkah. Okey, sekarang kita nak lukis yang pangkah-pangkah tu. So, cara nak lukis dia senang je. Okey, awak tengok dekat kosong. Kosong pergi mana? Kosong jumpa kosong. So, you pangkah kosong-kosong. Boleh? Lepas tu, you pergi dua. Ha, ni dua kan? Awak tengok dekat bawah, line bawah yang 2, 4, 6, 8, 10 tu. Yang dua, empat, enam, lapan, sepuluh tu. Okey, daripada dua, you naik dua puluh dua. So, you naik 22 kat sini. Okay. Lepas tu, kita pergi 4 pula. Ok, 4 naik 34. So, you pergi dekat 4, you naik 34. So, dia dekat sini. Boleh? So, kita pergi 6. 6 naik berapa ni? 42. So, you pergi 6, pergi 42. Boleh? Lepas tu, 8. 8 pergi mana? Yes, 8 pergi 45. So, you uh, pangkah dekat situ. Ok, 10 pergi mana? 10 pun pergi 45. Alright? So, kita pangkah. Lepas tu, nak garis guna apa? Ha, nak garis guna pembaris ke nak garis guna tangan je? Maknanya freehand. Ha, dia lurus ke dia melengkung? Yes, dia melengkung. So, kalau dia melengkung macam ni ada curve, you kena guna tangan. Tak boleh guna pembaris. Nanti jadi robocop. <laughs> so, uh, you pun sambung. Oh, cantik cikgu sambung. Kan? Ha. Macam ni je. Awak sambung macam ni, you akan dapat dua markah. Ha. Plot betul, bentuk graf betul, you dapat dua markah. Senang je kan? Ha. So, next soalan. Okey, soalan kata berdasarkan graf, nyatakan hubungan. Hmm, hubungan dia apa ikut semestri ke? Hubungan antara isi padu gas yang terhasil dengan masa tindak balas untuk 2 minit pertama. So, soalan nak hubungan dan 2 minit pertama. Okey, kalau soalan hubungan keluar, cikgu nak awak tahu yang hubungan adalah sama dengan hipotesis. Okey, dekat video ketiga cikgu dah ajar macam mana nak buat hipotesis betul. So, kita perlu tengok MV dan RV kalau atas MV bawah mesti RV. So hubungan adalah uh, atau hipotesis adalah jika MV maka RV. Ok, cuba tengok MV. 0.2468 eh dia nak sampai 2 minit so 0.2. Meningkat ke berkurang? Yes, dia meningkat. Kalau isipadu gas 0 naik 22. Meningkat ke berkurang? Yes, meningkat juga. So you boleh tulis apa? Jika ah uh, MV masa bertambah maka RV isipadu gas bertambah. So tengok jawapan. So, jika masa bertambah, maka isi padu gas bertambah. Ha, macam ni je you dapat satu markah. Senang kan? Ha, maknanya you kena tengok mana satu MV, mana satu RV. Ha, uh, kalau tengok soalan, dia sahaja lah, confuse kau awak. Dia tulis, uh, nyatakan isi padu gas, uh, is nyatakan hubungan antara isi padu gas dengan masa. Dia sahaja je letak isi padu kat depan. Dia sahaja je letak RV kat depan supaya you buat jika ke isi padu. Ha, you jangan tengok ayat yang tu, you tengok balik kita menjadual. MV atas bawah RV. Okey. So kalau macam ni you dapat tiga markah. Senang kan? Okey, mari kita lihat contoh yang keempat. Okey, eksperimen diulang. Eh, dah ulang lah. Eksperimen diulang dengan menggunakan jisim beban yang berlainan. Pemajangan spring direkodkan dalam jadual satu. Ha, ni cikgu punya uh, graf. Soalan kata, Plotkan graf. Ha, soalan tanya, plotkan graf pemanjangan spring melawan jisim beban. Dia kata plotkan graf sahaja. Ha, ingat tak kalau dia kata graf sahaja, ha, dia tak sebut histogram atau bar, you kena buat yang mana? Yes, yang line, yang pangkah-pangkah. Okay, so kita pun nak buat. Nampak dia nak graf sahaja. Okay, so kita nak baca. Okay, uh, jisim beban 5. Ingat eh, MV ni yang bawah, yang mendata tu. Nampak? Jisim beban. So, lima. Lima kat mana? Ha, awak nampak sepuluh je kan? So, lima masih sebelum tu. So, ni lima. Dia naik berapa? Dia naik kosong lima. So, kita pangkah dekat sini. So, sepuluh. Sepuluh naik dua. Ha, ni senang lah. You pergi sepuluh, you naik dua. Okay, boleh? Sekarang, lima belas. Okay, ni lima belas naik tiga tiga point lapan. So, ni lima belas, you naik tiga point lapan. Ha, dekat-dekat dengan empat kan? Boleh? Basta dua puluh. Hmm, 20 tak ada lah. Ha, so, tinggalkan je. Okay? Tinggalkan ku. Ha, tinggalkan je. So, 25. So, kita pun 25. Dia naik 8. Hui, oh, jauh lah. So, dia pun naik 8. So, you plot. 25 ni, you naik sampai dia sampai 8.2. Boleh tak sampai sini? Okay. Tadi 20 tak ada kan? Tak apa. You sambung je graf ni. Kita sambung tau. <laughs> dia macam buruk sikit. Ha, agak ah. Sebabnya cikgu lukis graf cantik kan. Tapi sebenarnya uh, bila guna uh, pen dekat laptop ni. Ha, dia gegar sikit je. <laughs> kan. So contoh ni graf dia betul. So ha, uh, okay, kita tengok dua soalan eh. Okay, soalan D daripada graf. Daripada graf yang awak lukis tadi, tentukan pemanjangan spring pada 20 gram. ha ni 20 gram. ha dia nak tahu berapa aduh macam mana nak tahu ni kan ha so dia kata daripada graf so you pergi dekat graf you pergi dekat 20 Okay, kita pergi 20 ha nampak you naik sampai graf lepas tu you sambung pergi ke sana dapat berapa bacaan dia berapa cm panjang dia sebab dia kata tentukan panjang spring sekarang panjang spring berapa 6 so you tulislah 6 cm ha contoh macam ni kan senang tak senang je so kalau graf awak betul bentuk betul, plot betul, you akan dapat dua markah dekat sini. Boleh? Okey, kalau uh, jawapan awak betul daripada graf, you dapat 6.0 contoh kan. Uh, so, you dapat betul. So, dekat sini je, you akan dapat tiga markah. Senang kan graf? Sangat senang untuk score. Okey? Okey, mari kita lihat contoh yang terakhir. Raja 3.3 menunjukkan graf isi padu karbon dioksida yang dihasilkan pada suhu 35 darjah Celsius melawan masa. Ha, dia bagi awak graf. Tadi awak kena lukis graf kan? So, uh, soalan dia, apakah hubungan antara isi padu karbon dioksida yang dihasilkan dengan masa? Okey, kita tahu hubungan adalah sama dengan hipotesis. Hipotesis adalah sama dengan apa? Yes, jika MV maka RV. Cuma cikgu nak ingatkan dekat sini, kalau graf, tolong ingat ya in kelas, kalau graf atas mesti RV, bawah mesti MV. So, dia akan jadi duit RM. Ingat eh, RM. So, cara nak buat hipotesis adalah jika MV maka RV. Maknanya awak kena tengok MV dulu. So, kalau you nak buat hubungan, cuba tengok eh. Uh, masa. 0, 5, 10, 15, 20. Ha, meningkat ke, uh, meningkat ke berkurang? So, dia bertambah ke berkurang? Yes, dia bertambah. Okey, tengok isi padu gas karbon dioksida. Kok 10, 20, 30, 40. Uh, Ha, dia dia naik macam mana? Dia naik straight kan? So, dia meningkat ke dia berkurang? Yes, dia meningkat. Alright. So, you boleh tulis apa? Jika jika masa ke jika isi padu? Ingat eh. Jika MV. Mana MV awak? MV adalah masa. So, you kena start dengan jika masa bertambah. Maka isi padu karbon dioksida pun akan bertambah. Boleh? So, kalau awak macam ni je, you akan dapat satu markah. Senang tak? Yes, dia sangat senang. Boleh? Tapi kalau awak tengok soalan, soalan akan saja nak confusekan awak. Dia kata, apakah hubungan antara isi padu, karbon oksida yang dihasilkan dengan masa? Mesti awak, awak akan buat dulu jika isi padu karbon oksida. Betul tak? Sebab tu cik kata, kalau uh, dia bagi soalan hubungan, awak pergi balik uh, macam mana nak buat hipotesis. Kita tengok balik siapa MV, siapa RV. Jangan buat kesalahan sebab soalan ni sangat senang. Cuma dia saja nak trick awak. Orang dia nak tahu awak perasan tak? Ha, kan? So, cakap lah awak perasan. Ha. So, awak alert benda ni. So, awak tengok balik MV awak. Tengok balik RV awak. Ha, so, macam tu lah cerita dia. So, awak tengok MV. So, buat ayat MV dulu. Man. Jika masa bertambah, maka isi padu karbon isi dah bertambah. Ha, senang je kan? So, um, Cikgu rasa itu sampai situ saja untuk hari ini. So, cikgu harap you boleh jawab soalan graf dengan betul. Ingat eh, kita ada tiga graf saja. Yang first adalah line graph, maknanya you, you kena buat pangkah-pangkah. Macam mana kita nak tahu dia line graph? Kalau soalan kata bina graf. Okey, kalau dia kata bina graf, you kena lukis line graph. Boleh? Kalau yang kedua, kalau dia kata lukis bar graph, you kena lukis yang jarak-jarak boleh? Kalau dia kata histogram, you kena lukis yang uh, apa? Yang rapat-rapat tu. Boleh? So, senang je kan untuk soalan graf. So, cikgu harap you buat soalan graf betul-betul. Make sure you boleh score dan dapat full mark. Markah penuh untuk soalan graf. Alright? So, good luck semua. Okay, sampai situ saja. So, um, bagi siapa yang baru jumpa channel cikgu, jomlah like dan subscribe channel cikgu Azaz Zakia binti Mat Saleh bagi mempelajari tajuk sains KSSM yang lain. Okey semua, thank you. Bye. I've been waiting, I've been hurting,